Pernah tak anda tahu, telefon pintar sekarang dah boleh masuk air? Tapi apa gunanya telefon boleh masuk air ni? Gunanya bukan saja nak masuk air, tapi lebih daripada tu. Cuba bayangkan, dalam waktu hujan lebat ni, anda sedang berlari nak masuk kereta, habis basah kuyup pakaian dan juga telefon anda. Tapi kalau kalis air, mesti selamat telefon tu. Atau bayangkan, lepas selesai makan waktu berbuka, nak buat baiklah kan, cuci pinggan dan gelas kotor ni, tiba-tiba ada orang langgar anda dan telefon terjatuh ke dalam sinki. Kalau kalis air, masih selamat telefon tu. Atau bayangkan pula, tengah sedap makan waktu berbuka dengan air sejuk gelas besar kat tepi, sekali tertumpah air kat atas telefon. Di sini, anda boleh basuh telefon biar tak melekit. Sebab kalis air kan? Jadi bersih balik telefon tu. Tapi fungsi kalis air ni hanya ada di telefon yang mahal. Lebih RM2,000. Jangan risau. Samsung sekarang ada telefon kalis air bawah RM2,000. Memperkenalkan Samsung Galaxy A72 dan Galaxy A52. Harganya tak sampai RM2,000. Tapi ada ciri premium kelas flagship ni. Kalis air dan debu IP67. Telefon ni boleh masuk air, lepas tu keluarkan balik dan masih boleh digunakan macam biasa. Boleh masuk air, boleh keluar air. Boleh masuk air, boleh keluar air. Boleh masuk air, boleh keluar air. Masih boleh digunakan macam biasa. Kalau telefon lain, tak tahulah apa jadi. Dengan telefon kali saya ni, anda tak perlu risau lagi nak berlari dalam hujan sambil pegang telefon ke, atau air tertumpah atas telefon, ataupun nak cuci telefon sebab telefon tu kotor. Semua ini boleh dilakukan di Galaxy A52 dan juga Galaxy A72. Kalau berminat, anda boleh dapatkan Galaxy A52 pada harga RM1,499 dan juga Galaxy A72 pada harga RM1,899. Kedua-dua telefon ini datang dengan RAM 8GB dan juga storan dalaman 256GB. Sementara anda nak pergi beli tu, saya nak pergi mandi kat kolam renang kejap. Bye!